Apabila berhujan, baru tahu pentingnya payung. Apabila jatuh sakit, baru sedar pentingnya kesihatan. Baru-baru ini berkenalan dengan seorang kawan baru. Kata beliau, pada beliau berumur 40 tahun, sudah jadi jutawan. Akan tetapi, tak sempat enjoy life lagi, sudah jatuh sakit. Sakit apa tu? Sakit sengau tulang. Betapa seriusnya masalah ini, kata beliau, seluruh badan boleh jadi sakit. Kadang-kadang di bahagian kepala, bahagian bahu, bahagian tulang belakang, bahagian kaki. Berbagai ubat telah diambil. Berbagai senaman telah dibuat. Tetapi kesannya tidak jelas. Kini beliau menyesal. Mengapa tidak menjaga kesihatan? Oleh itu beliau ambil keputusan berhenti berniaga, sebab bisnes ni bawa stres kepada beliau. Itulah sebab utama mengapa beliau hadapi penyakit sengau tulang. Saudara-saudari sekalian, orang ramai kita telah mengingatkan kita, sediakan payung sebelum hujan. Berwaspada sebelum ditimpa musibah. Sekian, terima kasih.